Seorang rakyat Malaysia disahkan maut dalam kejadian letupan gunung berapi di White Island, sebuah kepulauan kecil di New Zealand. Suruhanjaya Tinggi Malaysia di New Zealand dalam satu kenyataan di Twitter mengesahkan perkara tersebut. Sementara itu, laporan terkini menyebut jumlah kematian setakat ini 8 orang. Pihak berkuasa mendedahkan seramai 47 orang mengunjungi pulau berkenaan. 8 mangsa lagi masih hilang. Mangsa yang cedera dan masih hilang termasuk warga tempatan dan pelancong dari Amerika Syarikat, China, Australia dan Britain. Perdana Menteri Jacinda Ardern melawat 31 mangsa yang dirawat di Hospital Wakatin. 3 daripadanya telah dibenarkan pulang.